Mufti Perlis Profesor Madya Dr. Mohd Asri Zainul Abidin melancarkan kempen Solat Subuh Berjemaah di Masjid. Ia bagi menarik orang ramai, khususnya golongan muda, mengimarahkan masjid. Jabatan Mufti turut menggunakan laman sosial mengedarkan pelekat berkaitan kempen itu kepada masyarakat Islam di negeri ini. Jabatan Mufti berharap semakin ramai umat Islam di Perlis akan bangun awal pagi untuk solat berjemaah di masjid serta membuat persiapan awal bagi sesuatu urusan mereka.